Assalamualaikum. Anda sedang menonton Sekilas Fakta 13 Oktober 2022 bersama dengan saya Nusyamah Amin. Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob hari ini menafikan pembubaran parlimen yang dibuat kerajaan dilakukan atas desakan dari partinya sendiri, AMNO. Menurutnya walaupun AMNO telah sekian lama mendesak mengenai pembubaran parti, namun keputusan itu dibuat atas pertimbangan lain. Daripada dulu kita tengok masa pilihan raya Johor. Dia kata bubar bubar bubar. Sejak kali perhimpunan pun bubar bubar. AMNO dah lama cakap soal pembubaran. Cuba masa yang sesuai dan saya pun belum merancang lagi dari segi tarikh yang cepat. Tapi bila ada isu yang berkaitan dan saya nampak dah tak boleh nak go on lagi. Jadi saya bubar Dalam pada itu Ismail yang juga naib Presiden AMNO berkata, dia tidak menyalahkan 12 menteri PN kerana mengutus surat kepada Agong supaya menangguhkan pembubaran parlimen. Ini kerana dia difahamkan menteri-menteri itu hanya bertindak atas arahan parti masing-masing khususnya pengerusi Perikatan Nasional Muhyiddin Yassin. Dan saya tak menyalahkan dia orang kerana mengikut arahan parti. Ya, itu arahan parti. Jadi, kalau lah Haram Parti itu berterusan untuk menggoncang kedudukan kerajaan, mana maka tidak stabil lah kerajaan yang ada pada hari ini. Kalau kerajaan tidak stabil, bagaimana kita nak meneruskan pemulihan ekonomi dan agenda-agenda yang lebih besar. Jadi sebab itu bagi saya, kita serahkan mandat ini kepada rakyat. Rakyat membuat pilihan dan kita membentuk kerajaan baru yang lebih stabil selepas BRU Perlindungan. Baik, Presiden UMNO Ahmad Zain Hamidi menegaskan bahawa kes mahkamah terhadapnya adalah pendawaan terpilih berikutan keengganannya untuk membubarkan parti. Zahid berkata dia tidak akan berganjak seinci pun daripada mempertahankan UMNO walaupun pelbagai cabaran dilempar kepadanya. Menulis di Facebooknya, Zahid mengibas kembali langkah Dr. Mari Muhammad yang cuba membubarkan UMNO selepas PH memenangi PRU ke-14. Katanya langkah Mahdi itu juga adalah untuk menghasut ahli UMNO untuk membenci parti berteraskan Melayu itu yang telah banyak berjasa kepada masyarakat dan negara. Menurut Zahid, ramai ahli Parlimen UMNO berpaling tada dan melompat parti kerana menganggap UMNO tidak akan mampu kembali menjadi kerajaan susulan kekalahan pada 2018. Zahid juga mendakwa ramai bekas pemimpin UMNO meninggalkan parti untuk menyertai bersatu kerana bimbang akan disiasat SPRM berhubung kaitan dengan 1MDB. Semalam Zahid menjelaskan bahawa ucapannya di Perhimpunan Agung MIC baru-baru ini bahawa pemimpin BN akan diheret ke mahkamah jika PH memenangi PRU ke-15 adalah mengenai pendawaan terpilih. Dia terus menyelar lawan politiknya kerana memutar belitkan ucapannya itu seolah-olah UMNO mahu pilihan raya segera demi menyelamatkan kumpulan kelas mahkamah. Baik kita ke perkembangan berikutnya. PAS hari ini mengekalkan pendirian mereka untuk tidak membubarkan sebarang Dewan Undangan Negeri di bawah pentadbirannya. Parti itu juga memberi bayangan bahawa mereka memilih untuk bersama Perikatan Nasional berbanding UMNO bagi menghadapi PRU akan datang. Presiden PAS Abdul Hadi Awang dalam kenyataannya berkata, keputusan itu dicapai dalam mesyuarat jawatan kuasa kerja PAS Pusat di Kuala Lumpur hari ini. Sebelum ini, PAS secara tidak rasmi menyatakan mereka tidak bercadang membubarkan ketiga-tiga dun berkenaan sekiranya Parlimen dibubarkan tahun ini. PAS memberi alasan bahawa parti itu mahu memberi fokus kepada persiapan menghadapi musim tengkujuh di tiga negeri terbabit yang dijangka berlaku hujung tahun ini. Dalam kenyataan sama, Hadi menegaskan keinginan PAS untuk memperkukuhkan kerjasama dengan Perikatan Nasional dan tidak menyebut langsung mengenai muafakat nasional. Hadi turut memaklumkan PAS sedang memuktamadkan perbincangan mengenai rundingan kerusi dengan Perikatan Nasional. PKR hari ini menegaskan bahawa parti itu tidak berhasrat untuk mengadakan kerjasama dengan Perikatan Nasional dan Gerakan Tanah Air. Kenyataan itu dikeluarkan bagi mengulas laporan media yang menyebut PKR terbuka untuk bekerjasama dengan bekas kutunya Dr. Mahathir Mohamad Tan Muhyiddin Yassin. Dalam satu kenyataan, Ketua Penerangan PKR Fahmi Fazil berkata, pendirian PKR dan Pakatan Harapan amat jelas iaitu untuk memperkukuh Pakatan Harapan itu sendiri. Terdahulu Presiden PKR Anwar Ibrahim berkata, parti itu terbuka mengadakan kerjasama dengan mana-mana pihak yang mematuhi prinsip PH. We are now committed to a reform agenda, the PH agenda against corruption, against abuse of power, against all excesses. And whoever wants to uh he agrees they can come and talk to us Dalam sidang media sama Anwar mengumumkan bahawa bekas ahli majlis pimpinan tertinggi bersatu Rais Husin Mamat Arif menyertai PKR hari ini Selain Rais turut menyertai PKR ialah bekas orang kuat Ismail Sabri Yaakob di UMNO Bera, iaitu Muhammad Jidi Yaakob Berita seterusnya Tiada rancangan untuk meletakkan anak bekas Perdana Menteri Najib Razak untuk bertanding di kerusi Parlimen Pekan bagi PRU-15. Sebaliknya, lima nama daripada UMNO bahagian Pekan telah dikemukakan termasuk nama Najib sendiri, kata Ketuanya Zamri Ramli. Bercakap kepada utusan Malaysia, Zamri berkata mana-mana calon yang terpilih untuk bertanding di Pekan akan menyerahkan semula kerusi tersebut kepada Najib apabila dia diampunkan kelak. Zamri berkata demikian bagi menjawab laporan yang mendakwa dua anak Najib iaitu Muhammad Nizar dan Noriana Najwa mungkin diletakkan di kerusi Parlimen Pekan yang kini disandang bapa mereka yang dipenjarakan. Dia bagaimanapun tidak mendedahkan empat lagi nama yang ditawarkan untuk bertanding di kerusi Pekan pada PRU ke-15. Menurutnya lagi Muhammad Nizar pernah dicalonkan tetapi di kerusi Duncini, Bebar, Pramujaya dan Pulau Manis. Najib ketika ini menjalani hukuman penjara 12 tahun di Penjara Kajang selepas Mahkamah Persekutuan pada 23 Ogos mengekalkan sabitan dan hukuman penjara atas penyalahgunaan dana SRC International berjumlah 42 juta ringgit. Jabatan Penjara baru-baru ini berkata Najib tidak akan dibenarkan keluar dari penjara untuk berkempen pada PRU ke-15 kerana terikat dengan peraturan Akta Penjara. Pengerusi DAP Lin Guan Eng berkata, pilihan raya negeri perlu diadakan serentak dengan pilihan raya umum seperti yang dituntut oleh rakyat Pulau Pinang. Ini selepas Majlis Presiden PH tidak dapat mencapai kata sepakat mengenai perkara itu dalam mesyuarat semalam. Bercakap kepada Malaysia kini, bekas Ketua Menteri Pulau Pinang itu berpendapat tuntutan itu dibuat berdasarkan sentimen pengundi di negeri itu. Penyandang kerusi Parlimen Bagan itu menegaskan Terdapat kemungkinan AMNO dan PAS mungkin bergabung untuk mengukuhkan muafakat nasional selepas PRU ke-15. Katanya keadaan itu pasti akan memberi ancaman yang besar kepada Pakatan Harapan jika pilihan raya negeri diadakan secara berasingan. Sebenarnya itu Lim mencadangkan supaya pilihan raya negeri diadakan serentak bersama PRU ke-15 supaya BN dan AMNO dihukum secara berganda oleh rakyat. Bagaimanapun Lee menegaskan DAP tidak meminta Selangor dan Negeri Sembilan mengikut langkah Pulau Pinang kerana situasi di negeri itu yang berbeza. Bagaimanapun dia mengakui DAP perlu mempertimbangkan semula perkara itu dan keputusan muktamad akan diumumkan oleh pengerusi PH Anwar Ibrahim. Baik, berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Nusyah Mama Amin untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita anda boleh melayari kinitv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.